Buat apa tu dia? Ha? Buat apa tu? Buat apa lagi? Royal Q lah. Tengok untung. Hari-hari untung, babe. Untung, babe. Tengok ni. Hari-hari profit, hari-hari hijau. So, Royal Q ni nak cerita sikit kat korang kan. Royal Q ni satu platform sistem robot di mana kita setting. Lepas tu tak payah buat apa dah. Tinggalkan aja. Robot ni yang buat kerja. Korang tahu tak nak baca graf tu semua? Saya tak tahu. Kalau korang tahu, baguslah korang boleh buat manual. Tapi yang tak tahu ni, kita boleh gunakan sistem robot. Terbaik platform. The best platform 2021. Check it out.